Okay guys, Assalamualaikum. Untuk kali ni Alang nak share lah satu benda yang simple je tanya, berkenaan dengan cruise control. So cruise control ni kalau ikutkan dia ada dekat banyak dah kereta sekarang, kereta-kereta auto ada, manual saya tak sure lah. So macam yang Alang nak share ni untuk kereta Honda City tahun 2018. So kereta ni latest lah. So Alang nak tunjukkan korang cara penggunaan cruise mode. Okay guys, kalau korang nampak sini button, nampak tak? Cruise, positif, cancel, set. Okay, itu satu untuk kita kawal dia. So bila korang tekan cruise nanti sini, so dekat situ akan menyala tak eh? Okay, cruise akan menyala, nampak tak situ? Okay, so bila menyala, so maksudnya kita dah ready untuk untuk ni lah, untuk melakukan control ni lah. Okay, so kita akan try test dulu sebelum Alang buat penerangan. Okay, sekarang tengah bawa lebih kurang 90 hingga 100 km per hour. So sekarang ni cruise dah tekan dah, kita dah tekan ni tadi. So sekarang ni kita nak setkan lock speed. Maksudnya bila kita tekan set ni, speed semasa, contoh kita bawa 100, dia akan lock kepada 100. So kita tekan eh, bila kita tekan ni, so dia akan menyala situ apa tu, cruise control. Okay, tengok, saya tekan sini, dia akan keluar situ. Okay, nampak tak dia dah keluar? So maksud kereta ni dia akan maintain 100 km per hour. So maintain je lah. So kita akan bawa 100 km per hour, maintain je dekat highway ni. Nampak tak? Okay, sekarang ni kita dah tekan set. So apa function untuk cancel ni, positif ni dan juga negatif kan? So cancel ni untuk kita keluar daripada cruise control. So dia akan manual bila korang tekan cancel. Okay, saya tekan cancel, dia akan cancel. So saya tekan set balik. So dia akan pergi ke manual mode bila korang tekan cancel dan juga tekan brake. Okay, saya tekan brake lah. Brake. Okay, nampak tak dia dah hilang kat sana. Okay, kita set balik. Tekan brake lah sikit. Okay, so dia akan ni lah, dia akan pergi ke manual. Maksudnya kita kena, kita kawal lah kereta ni. Okay, sekarang ni Alang nak tunjuk function untuk positif dan negatif. So sekarang ni lebih kurang 90 km per hour. So bila korang tekan positif, okay, tekan 1, 2, bermaksud dia setiap kali tambah tu, dia akan pergi ke tambah 2. Bermaksud kalau senggatan tu dia ada macam 100, ada 5 senggat pergi ke 110, 5 senggat pergi ke 120. So maksudnya setiap senggat tu mewakili 2 km per hour. So bila korang tekan ni tadi, Alang tekan ni tadi, so daripada 90 akan pergi ke 92. Bila tekan, Alang tekan 2 kali kan, maksudnya dia pergi ke 94. So kalau macam korang nak accelerate, bolehlah tekan 3 kali. Maksudnya 90 dia akan pergi ke 96. Dia macam tu. Okay, so untuk function yang negatif pun sama juga. Bila korang tekan negatif sekali, so daripada 96 dia akan turun kepada 94. 100. Dia macam tu. Contoh kalau macam ni sekarang ni tengah bawa 100, so bila tekan negatif dia akan pergi ke 98. Dia akan tolak 2. Macam tu lah seterusnya. Okay, so sebenarnya function untuk cruise ni memudahkan kita lah sebenarnya. Sebab apa? Sebab bila kita tekan je cruise mode and then tekan cruise control, korang hanya kawal menggunakan tangan saja. So kaki korang tak payah tekan minyak pun. So just tekan positif, negatif je. So kaki tu untuk kawal brake je lah, untuk kita tambah speed ke ataupun negatifkan speed tu ke, tak payah, guna tangan je. So mudah lah. Kadang-kadang ada situasi tau, korang dah dua-dua dah menyala. Contoh macam ni. Okay, contoh dua-dua ni dah menyala. Lepas tu korang speeding. Oh, tiba-tiba je korang tekan minyak kan. Maksudnya tekan minyak lah. Tapi dua-dua ni menyala lagi kan. So tiba-tiba korang tekan minyak. So apa akan jadi? So kereta akan speeding.
Kereta akan pergi mengikut korang tekan minyak lah. So bila bila korang lepaskan minyak balik, so kereta akan pergi ke speed yang asal, iaitu speed yang korang setkan pada asal. So macam tu lah. Okay, lagi satu recap. Bila korang dah ada dah set, lepas tu contoh korang nak memotong ke ataupun nak laju, tekan je dua kali, tiga kali, empat kali. So macam korang bawa 100, korang tekan 3 kali, dia akan pergi ke 106. So dia akan terasa lah impak kelajuan dia tu, accelerate. So laju, memang laju sikit lah. So senang lah untuk motong. Lepas tu sama jugalah kalau tiba-tiba korang nak slow kan. So tekan negatif, tekan negatif. So dia akan negatif 2, negatif 2. So maksudnya daripada 100, dia akan pergi ke 98, 96, dia macam tu. So apa yang bestnya pasal cruise control ni, so bila korang dah set kan, nampak tu, dah set, dah menyala. So bermaksud kaki korang boleh rest dalam keadaan rest, nampak tak? Tak tekan pun, tapi korang punya speed still maintain je. Itu yang baguslah berkenaan dengan cruise control. Okay, untuk penambahan, untuk cruise ni, so untuk kita minimum lah, minimum requirement speed adalah 40 km per hour. So semasa 40 kita set, so kita boleh set dia 42. So bila dah lebih 42 km per hour, so korang dah boleh menggunakan cruise. Okay lah. Okay, so bila korang dah set cruise control, so and then korang nak pergi ke shift, yang ni aku tak sure lah sebab aku pun tak berani nak try. Yang aku tahu shift tu untuk gear auto, tapi kita kawal gear melalui tangan. So yang tu aku tak apa sure lah. So kalau korang ada apa-apa pernah try ke, boleh share lah dekat Alang. Okay, itu saja perkongsian daripada saya. So jika korang ada apa-apa penambahan ataupun apa-apa info yang terbaru yang korang rasa nak share kepada Alang, so korang boleh komen dekat bahagian bawah YouTube ni. So jangan lupa subscribe YouTube channel saya, Alang and Afiq. Okay, thank you.